Okey, boleh mula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perkenalkan diri saya dahulu. Saya Nur Rashidah binti Muhammad Ramli, semester 5, sarjana muda tahfiz qiraat dengan pendidikan berasal dari Bentong, Pahang. InsyaAllah saya akan ketahlah pula. Saya akan mengetuai wawancara ni. Saya perkenalkan dululah tujuan asas kenapa sangkut-sangkut internet. Tak apa, mai saya ambil. Okey, mula balik boleh cikgu ah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Bersyukur kita kepada Ilahi kerana dengan limpah kurnia-Nya kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan insan yang kita kata sangat hebatlah. Yang sudi berkongsi sedikit masa beliau yang sangat-sangat busy untuk kita sama-sama mengambil input. Jadi untuk pengetahuan semua ahli kumpulan, kita bersama hari ini dengan Cikgu Latifah, guru cemerlang bahasa Melayu di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Johor. Okey, jadi untuk pengetahuan cikgu juga, kami daripada kumpulan 6 untuk subjek insan guru profesional dan ini merupakan tugasan kami untuk kami menemubual dan mengambil input daripada kita kata guru cemerlang yang ada di Malaysia ini. Jadi kami rasa sangat bertuahlah dan berterima kasih sangat kepada cikgu sebab sudi menerima kami punya jemputan untuk menjadi panel kami dalam wawancara pada malam ini. Jadi tanpa membuang masa, saya teruskan kepada sahabat kita yang pertama Muhammad Daniel untuk meneruskan dengan soalan anda. Okay, soalan pertama saya akan tanya, boleh cerita cikgu ceritakan tentang latar belakang cikgu dan juga cikgu kongsikan apa yang membuatkan cikgu ni nak jadi seorang guru. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbi yasir wa la tu'asir. Rabbi tamim bil khair. Baiklah, terlebih dahulu cikgu ingin mengucapkan tahniah kepada anak-anak yang berada bersama-sama cikgu pada malam ini. Tahniah dan terima kasih untuk Nurul Hayati, Nur Rashida, Muhammad Syahir. Kita ada Daniel dan Saiful Amin. Betul ya, Muhammad Syahir ya. Baiklah, ini merupakan satu program yang sangat-sangat bagus dan cikgu rasakan perlulah untuk di kita kata dijadikan sebagai satu budaya. Maknanya kita menyesuaikan diri dengan dengan lanskap pendidikan masa ini yang memerlukan anak-anak muda seperti anda semua supaya cakna dan celik dengan teknologi sebab tak lama lagi nak menabur bakti dan jasa kepada anak-anak bangsa ni. Jadi suasana pandemik yang membiasakan kita dengan norma baharu pendidikan nampaknya perlu diteruskan dan malam ini kita sekali lagi meneruskan norma baharu pendidikan yang ketika PDPR sebelum ni lah. Baiklah, cikgu nak cuba kongsikan cikgu punya slide. Begitulah. Cikgu cuba kongsikan. Baik, okey. Boleh nampak ke? Boleh terima cikgu punya slide. Tak nampak. Slide ni
Okey, boleh. Sebab belum admin belum add. Ya. Baik. Canva cikgu. Cikgu cuba pastikan Canva yang simple je ni. Sebab cikgu percaya bahan yang simple itu sebenarnya tidak mewakili diri kita lah. Untuk malam ini cikgu mengatakan sedemikian sebab cikgu tak begitu berkesempatan. Namun bahan yang simple ini cikgu harap tidak dapat mewakili diri cikgu sepenuhnya kerana yang selebihnya itu cikgu akan kongsikan secara langsung lah, secara live. Terlebih dahulu cikgu minta maaf sebab cikgu berada di Sarawak ketika ini. Cikgu pun bersiaran di bilik hotel. Internet hotel ni dia tak berapa laju. Cikgu guna hotspot talian telefon. Mudah-mudahan Allah bagi kita program yang lancar dan bermanfaat untuk anak-anak di UPSI khususnya yang akan bulan 8 ni nak turun ke sekolah ya. Betul? Jadi cikgu kenalkan diri serba sedikit. Nama diberi Cikgu Latifah binti Tarkib. Sekarang cikgu merupakan seorang mantan guru cemerlang bahasa Melayu DG54. Kenapa cikgu kata mantan? Sebab sebelum ni cikgu merupakan guru cemerlang dari bila kita mula ditempatkan di sekolah sebagai seorang guru pemegang ijazah sarjana muda. Sarjana muda kita akan jadi guru dengan grade DG41. Selepas tu cikgu jadi guru cemerlang DG44, guru cemerlang DG48, guru cemerlang DG52. Jadi untuk kenaikan ke DG54 cikgu belum ada rezeki sebab untuk laluan guru cemerlang kita kena melalui proses penilaian oleh Nazir. Dan penilaian dia untuk grade yang ke-54 ni sangat-sangat nano. Kita kata di Malaysia hanya 3 orang je berjaya pada tahun 2020. Jadi mungkin belum masanya lagi untuk cikgu jadi guru cemerlang di G54. Namun sebagai penjawat awam kita ada dipanggil time base. Time base berasaskan kecemerlangan. Tahun yang sama juga cikgu. Cikgu memohon guru cemerlang di G54 yang belum ada rezeki tu cikgu dinaikkan pangkat untuk menjadi guru akademik di G54. Maknanya tadi sepatutnya guru cemerlang di G54 cikgu dapat di sebelah pula iaitu kenaikan pangkat berasaskan kecemerlangan di G54. Dari mula cikgu ditempatkan sebagai seorang guru, cikgu menabur bakti di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Johor Bahru. Masuk tahun ini cikgu dah cikgu mula ditempatkan di sekolah tu pada 2 Mac 1998. Siapa nak bantu cikgu kira berapa tahun cikgu dah berkhidmat? Cepat-cepat kuis. Siapa dapat jawab nanti cikgu belanja. Berapa tahun cikgu dah berkhidmat? Cepat, siapa dapat? Tahun 1998. Kenapa boleh teka? Cepat. Ya? Sebab anda dilahirkan pada tahun 1998. Betul? Satu quiz yang sangat menarik dan sangat berkaitan relevan. Jadi sebenarnya kenapa cikgu nak guna quiz-quiz ni? Itulah skill. Skill yang anak-anak nanti akan guna bila kita turun ke sekolah. Bila kita dah jadi cikgu ni, dia tak boleh kita katakan pergi ke sekolah untuk mengajar sahaja. Bila kita pergi ke sekolah, kita bukan sahaja mengajar, kita nak mendidik, nak memanusiakan manusia. Jadi nak memanusiakan manusia yang macam mana? Oh, kita nak memanusiakan manusia yang sehat dari segi fizikal, dari segi emosi, rohani dan keterampilan diri yang menyenangkan. Jadi itu antara skill lah. Jadi cikgu harap ketika cikgu berkongsi ni anak-anak catat-catat lah sebab cikgu seorang yang kita kata agak spontan juga. Kadang-kadang cikgu dapat idea tu spontan. Jadi cikgu bagi tahu, begitu juga dia dalam kelas, cikgu juga agak spontan. Kalau pada masa tu cikgu dapat mentol, cikgu dapat idea, cikgu terus bagi. Jadi sebagai murid yang peka, dia kena catat.
Begitu. Ya, itu baru intro. Salam perkenalan daripada cikgu. Seterusnya, ya, tak kenal maka tak cinta. Dan salam ukhuwah daripada cikgu. Meh, kita berkenalan dahulu siapa agaknya Cikgu Latifah binti Tarukib ini. Cikgu seorang ketika cikgu kanak-kanak dan remaja, cikgu merupakan kanak-kanak kampung yang biasa juga. Yang biasa, bukanlah dibesarkan, kata orang, di dalam dulang emas. Tidak, cikgu. Dibesarkan dalam sebuah keluarga yang sederhana. Di sebuah kampung, di sama dengan nama sekolah kebangsaan cikgu tu. Cikgu mendapat pendidikan rendah darjah 1 hingga 6 di sekolah kebangsaan Air Hitam Batu 15 Muar. Itulah kampung cikgu. Air Hitam Muar Johor. Dan mendapat pendidikan sekolah menengah, cikgu sambung tingkatan 1 hingga 6 di sekolah menengah Datuk Seri Ahmadi Raja Muar. Kemudian cikgu tamat tingkatan 6, cikgu melanjutkan pengajian di peringkat ijazah sarjana muda di Universiti Kebangsaan Malaysia dalam bidang psikologi. Ya. Jadi cikgu pemegang ijazah sarjana muda psikologi. Ini cikgu tamat pengajian pada tahun 1996. Kemudian cikgu menyambung pengajian di peringkat diploma pendidikan lepasan ijazah di Maktab Perguruan Raja Melewah dalam penghususan pengajian Melayu. Ya. Jadi pada ketika itu, pada tahun-tahun 1996 sampai cikgu rasa awal 2000, bagi pemegang ijazah sarjana muda yang bukan dengan pendidikan, kalau kita nak jadi cikgu di sekolah, kita kena ambil diploma pendidikan yang ditawarkan di maktab-maktab perguruan di seluruh negara dan juga di beberapa universiti yang disenaraikan. Di situlah cikgu mula menjadi seorang Cikgu Latifah. Jadi apa lagi yang ada dalam slide cikgu ni? Sekejap. Di sinilah cikgu menabur ilmu dan budi di SMKA Johor Bahru. Nama panjangnya Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Johor Bahru. Ya. Bermula 2 Mac 1998 sehingga kini. Baiklah. Ni cikgu nak kongsilah. Bila kita berada di sekolah, satu perkara yang tadi soalannya, apa yang menyebabkan cikgu berminat? Syahir, apa yang menyebabkan cikgu berminat menjadi seorang guru? Dia terjawab pada slide ini. Apa yang membuatkan cikgu berminat untuk menjadi seorang guru? Dia terjawab dalam slide ini, iaitu cikgu suka mengajar dan belajar. Cikgu suka mengajar dan belajar. Bila kita menjadi seorang guru, kita tidak akan lepas, tidak akan lari daripada istilah tersebut. Kita akan sentiasa coaching and mentoring. Gambar yang pertama tu cikgu coaching and mentoring murid-murid. Gambar yang kedua cikgu coaching and mentoring rakan sejawat. Jadi kenapa untuk menjawab soalan anak-anak tadi, kenapa cikgu berminat untuk menjadi seorang guru? Sebab cikgu suka mengajar dan belajar, sebab cikgu percaya ada tiga saja perkara rasanya kalau tersilap tolong betulkannya, sebab anak-anak semua lebih pakar ni bidang agama ni. Cikgu, kalau cikgu tersilap tolong betulkanlah. Ada tiga perkara saja yang dapat menyelamatkan anak Adam ni apabila dia telah meninggal dunia, iaitu doa anak yang soleh, betul tak? Kalau betul, Syahir jawab betul cikgu. Doa daripada anak yang soleh, betul tak? Betul cikgu. Sedekah jariah, betul tak? Sangat betul cikgu. Dan ketiga ialah ilmu yang diajarkan dan diamalkan. Sebab itulah cikgu nak jadi cikgu. Sebabnya kalau kita nak bersedekah dan amal jariah tu
kita boleh buat, tetapi mungkin disebabkan kita pun tidak mempunyai harta yang banyak kan, macam jutawan, millionaire, multi-millionaire. Tapi cikgu nak tetap berada dalam tiga kategori tu. Bila kita jadi cikgu, kita dapat bukan saja bersedekah, kita dapat infak, kita dapat mengajar, dan mudah-mudahan dengan ilmu yang baik walaupun sedikit anak-anak murid kita amalkan, dia sampai-sampaikan, maka dia akan berlapis-lapis, dia macam multi-level. Dia akan jadi berkembang seumpama networking yang sangat besar. Sebab itulah cikgu memilih kerjaya sebagai guru. Adakah menjawab soalan anak dia semua? Menjawab? Baik. Soalan seterusnya. Berani cikgu tanya soalan seterusnya. Okey, terima kasih cikgu. Cikgu kata slide cikgu simple. Ya. Okey, tadi tu soalan pertama tu soalan yang Daniel lah tanya. Ni baru saya. Oh, Daniel. Maaflah Daniel. Okay. Yeah. Baik. Jadi, sepanjang 24 tahun cikgu berkhidmat ni, saya yakin cikgu dah melalui macam-macam zaman dan juga macam-macam jenis cikgu lah. Maksudnya, macam-macam jenis personaliti cikgu. Jadi, bagi pendapat cikgu sendiri, sebelum jadi cikgu tu, apa yang kita kena ada pada diri kita? Dan kalau kita dah jadi cikgu pula, macam mana kita nak jadi cikgu yang, apa yang kita kena ada untuk jadi cikgu yang cemerlang? Baik, terima kasih soalannya. Soalan sangat bagus. Sebabnya anda juga akan menjadi seorang guru satu ketika nanti. Persediaan itu umpama kita buat rumah lah. Umpama kita nak buat rumah. Pertama kita mesti siapkan asas. Sebelum, semasa, selepas. Untuk menjadi seorang guru sebenarnya, contoh cikgu tunjukkan slide ni, sekarang selepas 24 tahun cikgu bergelar seorang guru, ketika PDPR cikgu melalui pelbagai pengalaman. Melalui pelbagai pengalaman baharu. Kalau dulu cikgu menjadi guru di kelas tingkatan 1, 2, 3, 4, 5. Cikgu menjadi guru di kelas ketika kelas formal. Cikgu menjadi guru ketika kelab persatuan. Cikgu menjadi guru ketika menjadi pembimbing untuk pasukan pantun, pasukan syair, bahas dan sebagainya. Tetapi ketika PDPR, cikgu menjadi guru kepada lebih ramai orang. Iaitu cikgu terlibat dengan siaran di TV. Itu sebahagian daripada poster-poster yang cikgu terjumpalah. Sebab ada beberapa lagi poster cikgu cari tadi tak jumpa. Jadi persediaan itu perlu untuk meletakkan diri cikgu pada tahap sekarang. Sebelum menjadi guru, pertama, pastilah minat. Pastilah adanya minat. Minat. Minat tu macam mana? Dalam apa juga bidang kerjaya yang kita nak buat. Bukan kerjaya je, aktiviti harian. Kalau kita tak minat nak makan, kita tak akan makan. Kalau kita tak minat nak baca buku, kita tak akan baca buku. Begitu juga dalam apa juga kerjaya, first kita kena ada minat. Tanamkan, sebab anda semua telah berada dalam bidang pendidikan. Maka minat itu perlu dipupuk. Perlu dipupuk. Macam mana nak memupuk rasa minat tu? Kita mesti menyukai apa juga yang ada berada di depan kita. Kita perlu memandang, cikgu selalu beritahu kepada murid-murid cikgu lah dan juga anak-anak cikgu, kalau kita nak melihat sesuatu perkara tu, pandanglah dengan mata lebah. Berapa tips ni, pandailah anda semua catat . Kita hendaklah melihat sesuatu dengan mata lebah. Kenapa mata lebah cikgu? Lebah tu dia ada sengat. Cikgu kata mata bukan sengat. Mata lebah, dia akan mencari sesuatu yang manis. Lebah dia tak pergi tempat busuk-busuk. Dia cari bunga yang cantik-cantik yang dalamnya ada madu sebab dia menghisap madu. Begitu juga untuk jadi orang yang hebat, kita mesti memandang semua yang berada di sekeliling kita tu sesuatu yang baik, yang indah, supaya kita dapat berinteraksi secara positif juga. Janganlah melihat satu perkara tu melihat kepada yang buruknya saja. Negatif, susahlah jadi cikgu ni, bosan. Susahlah jadi cikgu ni, dia kerja sampai malam, hujung minggu. Susahlah jadi cikgu, sekarang semua orang salahkan cikgu. Itu kita katakan melihat dengan mata lalat. Melihat yang busuk-busuk je. Lalat dia pergi tempat busuk. Jadi elakkan
Seperti mata lalat, kita memandang semua perkara itu dengan positif. Berfikir positif, berfikir yang baik, maka kita akan dapat yang baik. Sebab cikgu percaya, kata-kata ni kalau kita, cikgu betulkan ayat cikgu, kita ialah apa yang kita fikirkan. Kerana Allah itu memberi seperti mana yang kita fikirkan. Kalau kita mula-mula pun kita dah fikir negatif, maka endingnya akan negatif lah. Tapi kalau kita sentiasa berbaik sangka dengan Allah, kita sentiasa positif, itulah dapatnya. Sama dalam kerjaya sebagai guru, kita kena minat. First, minat apa? Minat dengan murid. Sebab dalam kerjaya sebagai guru, murid ialah customer kita. Dan ada istilah daripada barat, dia kata customer is the king. Jadi sesekali kita kena juga nilaikanlah. Murid ni ialah customer kita dan kita kena berikan mereka sehabis baik sehabis baik didikan dan ajaran. Contoh, mungkin sebab cikgu dalam bidang psikologi, jadi cikgu lebih kepada kalau dengan murid, cikgu suka berikan penghargaan. Itu semasa. Yang tadi sebelum, kita kena pupuk minat tu. Kita kena pupuk minat dan pandang sesuatu perkara tu dengan positif. Dan ketika cikgu menjadi guru, cikgu kena suburkan balik minat cikgu. Sebab dalam mana-mana juga cabaran sebagai kerjaya ni, dia ada turun naik, pasang surut. Bila kerja banyak, kita rasa bosan, kita rasa penat dan kita akan demotivated. Tapi prinsip cikgu, bila kita dah berada dalam satu-satu kolam tu, umpamanya, awak kena survive lah. Awak kena berenang lah. Ya, berenang lah ikut kolam tu. Kalau kita berada dalam kolam ikan-ikan yang besar, kita berkawan lah dengan ikan-ikan besar tu. Maknanya, kita hadaplah apa juga cabaran dalam dunia sebagai guru itu. Murid macam-macam karena. Tetapi macam mana kita nak tarik murid-murid yang mungkin kurang berminat dengan mata pelajaran kita? Melalui penghargaan. Ya, walaupun dihantar tugas yang simple, kita puji. Selalu dalam kelas, kita akan berhadapan dengan murid yang tak siapkan tugas kita. Jangan marah dari sudut yang negatif. Kita cari apa yang ada dalam diri murid itu yang positif, yang boleh kita tingkatkan, kita highlightkan. Mungkin tulisan dia cantik. Berilah penghargaan untuk tulisan dia yang cantik. Maka pujilah atas yang baiknya. Pada masa yang sama, kita berikan dia semangat ataupun motivasi untuk perbaiki di mana kekurangannya. Dan selepas kita menjadi guru tu, maknanya tadi kita ada sebelum, semasa dan selepas, kita kena menjadi seorang yang sentiasa ada hala tuju. Hala tuju, macam cikgu sebut tadi pada awal, bila cikgu jadi guru, cikgu tak nak jadi guru saja. Sebab ada orang kata kerjaya guru ni dia bukan kerjaya, sebab dia jadi cikgu dari mula sampai pencin. Tapi cikgu tidak berpendapat ataupun berpandangan sedemikian. Guru ialah kerjaya yang perlu kita ada tangga-tangga yang perlu kita daki. Sebab tu cikgu siapkan target. Dan untuk anak-anak, untuk menjadi seorang guru ataupun apa-apa juga kerjaya, buat dia punya vision of board, papan visi. Pada umur berapa kita nak jadi guru grade berapa? Macam tu. Pada umur berapa saya nak jadi guru cemerlang dengan grade ini? Pada umur berapa saya nak ada satu penglibatan bawa murid-murid ke peringkat antarabangsa? Contoh. Maka setiap orang mesti ada target. Mesti ada vision of board, vision board ataupun misi dalam kerjaya dia. Dan itu semua merupakan perkara-perkara yang dapat menyebabkan kita punya motivasi tu maintain. Kita tak akan rasa jemu. Kerjaya sebagai guru ni dia tak akan jemu kalau kita dah ada kita punya misi dan visi. Itulah antara tip yang dapat cikgu kongsikan. Kalau kita tengok usia perkhidmatan cikgu ni, ikutkan tak lama lagi nak pencen dah. Sebab tahun ni cikgu dah masuk angka 5. Tak lama lagi nak cikgu nak pencen, tapi cikgu masih seronok mengajar. Cikgu masih seronok mengajar dan cikgu masih seronok belajar.
Kerana apa? Sebab inilah tadi cikgu melihat semua perkara tu cantik, indah, manis untuk kita terukai. Ha, ya? Jadi itu persediaan. Mental, fizikal, emosi, rohani. Dia kena seimbang. Barulah kita dapat melahirkan murid-murid seperti yang kita hasratkan. Jadi murid yang kalau ikut KSSM sekarang, untuk bahasa Melayu lah khususnya, dan juga mata pelajaran yang lain pun cikgu rasa lebih kurang, kita nak lahirkan murid yang mempunyai nilai keboleh pasaran, nilai keboleh gajian, dan dalam bahasa Melayu kita nak melahirkan murid yang terampil berbahasa. Macam mana kita nak lahirkan murid yang sedemikian? Melalui teladan yang kita tunjukkan. Jadi cikgu harap itu antara ciri-ciri peribadi yang perlu ada. Dia nampak macam simple, tapi cikgu harap anak-anak dapat fahami ya maksud tersirat cikgu tersebut. Boleh ya? Itu ialah kepribadian. Ingat, kita lihat sesuatu dengan mata lembah. Peribadi tu kena dipupuk, dibina, disuburkan. Baik, boleh yang bertanya tadi menjawab tak? Jawab cikgu, sangat baik. Seterusnya. Okey. Okay, seterusnya tak saya apa, kalau contoh daripada yang cikgu terangkan tadi, anak-anak mungkin ada nak bertanya, tak faham. Tak apa. Boleh tanya supaya masing-masing mendapat manfaatnya dan dia lebih jelas. Kalau tak ada soalan, maka kita next. Macam tu. Okey? Okey. Sebenarnya saya cerahkan kepada Hayati, mungkin ada soalan. Okey, baik. Okay. Jadi Cikgu Latifah, soalan daripada saya. Tadi saya tak, Allah Akbar. Okay, jadi saya ada dengar tadi Cikgu kongsikan untuk jadi seorang Cikgu kan. Dalam perjalanan Cikgu ni lah, dalam dunia pendidikan mesti ada hala tuju, mesti siapkan macam target kan, vision board. Jadi mungkin lah Cikgu, bagi pendapat Cikgu sendiri, daripada cara yang Cikgu kongsikan tu, apa lagi yang daripada pemerhatian Cikgu yang boleh tambah baikkan seorang Cikgu tu sendiri? Mungkin ada kekurangan dan kelebihan, tapi apa lagi yang perlu disemai untuk kukuhkan lagi peribadi seorang Cikgu tu? Dapat tak Cikgu? Baik, satu soalan yang bagus untuk melengkapkan diri. Nak terjun ni, sebenarnya kita nak terjun ke kolam. Ya, kita nak terjun ke kolam, mestilah kita dah buat preparation. Dari segi kalau kita nak berenang tu, kita dah ada sijil. Sijil berenang. Kita tahu macam mana nak, kalau kita tiba-tiba tengah mandi laut, nampak orang lemas, kita tahu mana nak selamatkan. Sebab kita cikgu akan sentiasa menyelamatkan orang. Cikgu kan macam wonder pet. Di sekolah cikgu memang macam wonder pet. Murid demam pun kita selamatkan. Murid tak faham pun kita selamatkan. Kawan-kawan bermasalah pun kita selamatkan. Begitulah. Jadi pertama, soalan Hayati tadi, selain kita buat target, apalagi untuk menambah baik kualiti dan kepribadian guru. Baik, soalannya cikgu nak bagi satu lagi cikgu punya moto. Cikgu punya moto. Sebagai guru sebenarnya kita bukan, tugas kita hanya mengajar. Cikgu memegang prinsip mengajar untuk pelajar, dan cikgu sendiri kena belajar untuk mengajar. Kalau kita pegang prinsip ini, mengajar untuk pelajar dan belajar untuk mengajar, kita akan sentiasa menambah baik, menambah nilai. Kita akan upgrade kepribadian kita sebagai guru tu. Kita akan sentiasa, kita kata up to date sebagai seorang guru, yang kita tak kata outdated.
contoh walaupun pada usia cikgu, cikgu kalau masuk 50 tu dah usia emas lah tu kan. Sepatutnya kita kalau ikutkan rakan-rakan yang lain pada usia emas ni dia dah ada tak kira dah teknologi dah. Dia dah tak ambil, dah tak ambil kisah dah. Tetapi sebab cikgu mengambil berat pada kepribadian kita, sebabnya kita cikgu ni bukan saja dinilai oleh pentadbir di sekolah. Maksud cikgu, kita dinilai untuk prestasi tahunan, PBPPP, prestasi tahunan yang setiap ujung tahun nanti pengetua akan minta kita hantar evidence. Tetapi kita akan sentiasa dinilai oleh murid, oleh ibu bapa, oleh masyarakat. Jadi sebagai seorang guru yang kita nak pada dasarnya kedudukan guru ni sangat tinggi di mata masyarakat. Tetapi satu kesilapan kecil yang dibuat oleh guru, dia akan meranapkan semua imej yang kita dah ada tu. Dia akan jatuh serendah-rendahnya di mata masyarakat. Jadi kita kena jaga kita punya imej tu. Ya, macam mana? Kita mesti menjadi suri teladan kepada murid kita. Macam mana nak jadi suri teladan kepada murid kita? Cikgu ambil contoh, untuk mata pelajaran yang cikgu ajar, cikgu mengajar bahasa Melayu di sekolah. Kehendak KSSM ni kita nak murid-murid kita kreatif, inovatif dan ada kemahiran kibat. Macam mana kita nak lahirkan murid yang sebegitu kalau kita memberikan tugasan yang biasa-biasa? Dan macam mana pula kita nak berikan tugasan yang luar biasa kalau kita pun pengetahuan kita biasa-biasa? Dia sangat related tu. Kita nak melahirkan murid yang kebat, maka tugasan yang kita beri pun mestilah kebat. Tapi kalau kita tak ada kemahiran itu, kita tak akan dapat berikan tugasan yang kebat sebab kita tak dapat mampu menembusi pemikiran kebat itu. Jadi kita kena belajar pelbagai pedagogi. Cikgu dah masukkan pedagogi ni. Contoh untuk kawalan kelas ketika PDPR, macam mana kita nak kawal kelas, nak mengekalkan momentum murid itu dari mula jam pertama sampai jam kedua. Pengisian konten, macam mana kita nak bagi konten kita tu mantap, macam mana kita nak bagi konten kita tu murid minat, kita mesti ada gabung jalin. Dalam istilah dunia pendidikan, istilah gabung jalin tu sangat penting. Contoh, walaupun kita guru Al-Quran, guru pendidikan Islam, guru bahasa Melayu, kita tidak mengajar subjek kita, kita kena gabung jalin dengan kemahiran-kemahiran lain. Kita kena merentas kurikulum. Mungkin cikgu guru bahasa Melayu tapi cikgu ajar, cikgu menyentuh tentang ilmu geografi. Baru-baru ini cikgu buat rakaman dan siaran Didik TV, tajuknya tentang kerjaya di awan biru. Cikgu cerita tentang geografi, cikgu cerita tentang dunia kerjaya, walaupun kita guru bahasa Melayu. Jadi kita kena sentiasa belajar apa yang diperlukan oleh dunia pendidikan pada hari ini. Kita perlu belajar macam mana nak mengajar sesuai dengan minat murid. Sebab cikgu berpegang juga kepada kata-kata dari Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dia kata kita hendaklah mendidik anak mengikut zamannya. Betul tak? Betul tak, Syahir? Kita hendaklah mendidik anak mengikut zamannya. Dan betul, anak murid tu anak kita lah di sekolah. Anak murid tu ialah anak kita lah di sekolah. Zaman mereka ialah zaman teknologi. Cikgu belajar teknologi. Teknologi apa? Jangan main game dengan murid. Tak aci lah macam tu. Teknologi. Teknologi sekarang banyak sangat. Kita kalau kita buka saja Google Drive, dalam tu ada Google Slide, ada Jamboard, ada Google Sheet. Kemudian kita buat Google Form. Mesti tahu, mesti kuasai yang basic-basic tu mesti tahu. Kemudian kita nak pelbagaikan. Cikgu bukan tahu yang Google-Google saja. Cikgu tahu Canva. Bukan Canva tu buat slide aja. Cikgu tahu buat edit-edit semua cantik tu. Kita kena tunjuk hebatlah depan murid, supaya kita nak membina image dan rasa hormat tu. Barulah mereka teruja, macam ni. Dia pun nak menyayangi cikgu. Barulah terhasilnya pemikiran kreatif, kritis, inovatif dalam kalangan murid. Maknanya guru kena belajar untuk mengajar. Dan
apa lagi yang kita nak buat untuk meningkatkan kepribadian? Selalu cikgu dengar ya, netizen lah, netizennya cakap, menulis, kata cikgu sekarang tak dihormati, ibu bapa kurang menghormati, guru-guru ada isu sikit, memang cikgulah. Walaupun isu sekecil-kecil isu pun cikgu yang salah. Tetapi pada cikgu, rasa hormat, rasa sayang masyarakat, murid, ibu bapa kepada guru tu perlu dipupuk. Macam mana? Kita kena mulakan. Macam kita tanam pokok, sebelum pokok rambutan yang kita tanam tu berbuah dan memberikan hasil pada kita boleh makan sedap, kita kena nurture pokok tu. Kita kena suburkan dia, kita kena baja, kita kena siram, kita kena jaga sekeliling tu tak bagi rumput-rumput memanjat, memakan zat-zat tanah untuk pokok tu. Kita kena nurture, kita kena suburkan pokok tu. Sama juga murid. Kita nak dia hormat kita, dia sayang pada kita, kita kena jaga dia, kita kena tunjuk. Itulah datangnya kata-kata hikmah, kepimpinan melalui teladan. Jadi untuk bina kepribadian mulia seorang guru, kita kena tunjuk contoh yang baik. Masuk bahagian tunjuk contoh yang baik ni juga satu tajuk yang besar. Kita simpan dulu Saiful Amin, catat cikgu kata, simpan tajuk tadi, cikgu kena tunjuk contoh yang baik, lepas ni kita kupas. Okay, kita simpan. Sebab dia agak besar untuk dikupas. Mungkin kita ada beberapa soalan yang lain, kita bagi laluan dulu soalan-soalan. Boleh ya? Jadi dengan cara itu, kepribadian guru itu dapat dibina dengan cantik. Dan cikgu juga pegang pada peribahasa ni, bila manusia berjasa ni, cikgu ni memang manusia yang berjasa. Sebab tanpa guru anda tidak berada di tempat anda sekarang, betul? Jasa guru yang mengajar, tulis baca, mengira, bertutur, betul tak? Kalau tanpa cikgu, Daniel pun tidak berada di tempat sekarang. Jadi cikgu kita dah banyak berjasa kepada kita. Datanglah peribahasa, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Mesti Daniel ingat cikgu tadika dia. Cikgu tadika saya namanya cikgu ni. Meninggalkan nama yang baik. Begitulah seorang guru. Okey? Dapat menjawab soalan tu? Kepribadian itu perlu dipupuk, dibina, disuburkan dan dijaga. Harap dapat menjawab soalannya. Okey, seterusnya. Okey, terima kasih cikgu. Jadi saya setujulah dengan tadi cikgu kata, hidup kita ni biar berjasa kan, kepribadian seorang guru yang baik ni perlu dipupuk. Kita mula daripada kosong lah kan cikgu kan. Kita semua mula dari kosong, jadi pengalaman demi pengalaman tu mengajar kita untuk menjadi hari ni. Okay, jadi soalan saya, okay. Jadi soalan saya yang seterusnya untuk cikgu, apakah ciri pribadi seorang guru tu sendiri yang kita tak sepatutnya ada? Jadi guru ni kan perlu tunjukkan contoh yang baik kan. Jadi sisi yang lain pula, apa yang kita tak boleh tunjuk pada pelajar kita ni? Itu soalan saya cikgu. Ya, terima kasih Hayati atas soalannya. Soalan Hayati tu dia related dengan yang cikgu suruh Daniel simpan tadi. Apa Daniel sebutkan cikgu suruh simpan? Soalannya? Tak, ya, saya dengar saya, suara cikgu. Daniel. Ya, apa cikgu suruh simpan soalannya tadi? Kena tunjuk yang baik. Contoh yang baik. Jadi Hayati kata, apa yang tidak boleh ada dalam kepribadian seorang guru? Cikgu tadi cikgu minta Saiful yang simpan. Saiful patutlah Daniel terkejut. Daniel, macam itulah cikgu dalam kelas. Cikgu tengok orang lain, cikgu sebut nama orang lain. Harap maklum sajalah ya.
Okey, tak apa. Untuk soalan Hayati tadi, apa kepribadian yang tidak harus ada pada seorang guru? Dia dapat menjawab kepada soalan yang cikgu minta Saiful simpan tadi, tunjuk contoh yang baik. Ya, dia sangat berkaitan dan relevan lah. Apa yang tidak patut pada kepribadian seorang guru ialah kita tidak boleh menunjukkan kita kata image yang buruk di mana-mana juga kita berada. Di contoh di dalam kelas sudah semestinya tak boleh tunjuk contoh yang negatif. Contoh negatifnya seperti bahasa yang kita guna bila kita berbahasa dengan murid. Contoh kan, bila kita marah dengan murid, bolehkah kita nak macam ala-ala gangster dalam bilik, kita cekak murid, kita sepak murid, lambung murid, bolehkah? Tak bolehlah, sebab kita cikgu. Dalam pada pandangan mata masyarakat, cikgu ni ialah insan yang mulia, yang banyak memberi. Beri ilmu, beri bantuan. Murid tak ada makan, cikgu sediakan makan. Murid tak ada semangat, cikgu bagi semangat. Murid tak tahu, cikgu bagi tahu. Itu berusahalah untuk memberi. Dan sebagai guru, kita tak boleh berkira. Tak boleh berkira. Sebab kalau kita nak kira, kita takkan buat apa-apa pun kat sekolah tu nanti. Sebab cikgu dah sebut tadi, cikgu macam wonder pet. Cikgu bukan masuk kelas mengajar balik. Tidak, cikgu kena bersedia. Umpama kita jadi doktor pun ada, jadi ahli bomba pun ada, cikgu jadi kaunselor pun ada, cikgu jadi juruang pun ada, cikgu jadi kerani pun ada. Semuanya lah. Jadi cikgu mesti sentiasa bersedia untuk memberi. Cikgu tidak boleh bersifat kedekut. Cikgu tidak boleh bersifat berkira. Tu yang menjawab soalan Hayati tadi. Apa yang tidak boleh? Pertama, dalam kelas janganlah berkira dengan murid. Ya, kalau murid tanya, jawablah dengan baik. Kalau yang ditanya tu kita tak tahu pada masa tu, berilah jawapan yang sopan. Cikgu akan bagi jawapan esok. Pada masa yang sama, cikgu pun nak murid-murid lain cari juga. Esok kalau cikgu tanya, siapa dapat jawab, cikgu bagi hadiah. Itu ialah skill seorang guru. Dia tak akan reject soalan tu on the spot. Dia tak boleh reject soalan murid. Dia kena ada skill macam mana untuk delaykan soalan. Seterusnya, apa yang dia tak boleh buat pula di luar kelas? Maksud luar kelas ni ada dua. Secara fizikal dan secara maya. Secara fizikal boleh jadi pakaian cikgu, tutur kata cikgu, gaya hidup cikgu. Cikgu ni dia umpama macam orang nampak dia tak boleh buat salah lah. Ya? Jadi pakaian cikgu kenalah sopan di dalam sekolah, di luar sekolah, sopan. Kemudian pergaulan cikgu, tutur kata cikgu, rakan-rakan yang cikgu bergaul, kemudian aktiviti cikgu, takkan cikgu pergi kelab malam, takkan cikgu pergi lepak tepi jalan dengan budak-budak tak ada hala tuju. Takkanlah cikgu tunjuk contoh-contoh yang buruk. Itulah yang tak boleh ada secara fizikal. Kemudian secara maya, yang ini yang paling penting. Ya, sebab kita pun sekarang berada dalam pertemuan maya. Dan cikgu juga, cikgu percaya murid-murid yang ada di depan cikgu ni, pelajar-pelajar ada di depan cikgu juga, tidak dapat lari daripada kerja-kerja secara maya. Maka secara maya itulah perlu dijaga, sebab kata pujangga ada sebut, mata pena lebih tajam daripada mata pedang. Kata-kata yang kita tulis, yang kita typekan, yang kita forward-forwardkan itu boleh menjadi racun, boleh menjadi mata pedang yang sangat tajam, yang boleh membunuh, yang boleh meracik-racik hati orang, yang boleh meruntuhkan sebuah persahabatan, yang boleh meruntuhkan nama sesebuah institusi. Jadi di laman-laman sosial, di ruangan-ruangan maya, cikgu juga perlu jaga etika, bahasa,
perkara ataupun isu yang cikgu kongsikan. Perkara-perkara inilah yang menjadi ingatan kepada bakal-bakal guru tidak boleh dilakukan kerana akan merosakkan imej dan kepribadian seorang guru. Tu yang cikgu kata tadi, tunjuk contoh yang baik. Kalau kita ada IG, kita ada TikTok, kita ada Facebook, kita ada apa lagi, ada YouTube. Kita masukkanlah perkongsian-perkongsian yang kalau orang tengok tu, dia dapat perkara yang baik. Ya, sebab kita cikgu, orang akan tengok apa yang kita kongsikan. Dan itulah yang ditunggu-tunggu oleh para netizen untuk didebat, dibahaskan dan diviralkan. Ingat tu, bila kita jadi cikgu, kita dah kalah dah artis-artis tu semua kalah dah cikgu yang first. Memang viral lah cikgu. Ya, hati-hati. Jadi, satu lagi ingatan cikgu. Sebagai seorang guru ni, bila kita kata berusaha lah untuk terus memberi, beri tu khususnya ilmu lah. Ya, didiklah anak-anak murid kita dengan cara yang terbaik. Sebabnya, murid-murid kita ni umpama benih. Kalau benih yang kita dah didik, kita dah berikan ilmu yang baik, kita hantarlah dia pergi mana-mana pun, dia tetap akan menjadi orang yang baik, orang yang berguna kepada masyarakat. Umpama benih yang baik, kalau kita campaklah ke mana-mana, dia lontar ke langit, dia akan menjadi bintang yang bersinar. Dicampak ke laut, dia akan menjadi pulau yang orang nanti boleh, kalau orang lemas ke, orang sesat ke, orang kapal karam ke, dia boleh singgah di situ berteduh. Jatuh ke bumi, dia akan tumbuh jadi pohon yang subur, yang rendang, yang orang boleh duduk bawah berteduh daripada panas dan hujan. Itulah analoginya. Kalau kita sebagai guru memberikan ilmu yang baik kepada murid, dia akan tumbuh jadi murid yang ahlaknya baik, ilmunya baik, dia pergi mana-mana, dia akan memberi manfaat kepada orang lain. Jadi itulah jariah ya, kita sebagai guru. Ilmu yang diajarkan, diamalkan oleh murid-murid kita dan mungkin disebar-sebarkan. Ya, jadi itulah yang akan menunjukkan kepribadian kita. Pendek kata cikgu, memang janganlah buat, janganlah tunjuk perkara-perkara negatif. Ya, kalau ada aib kita, tutup-tutuplah. Janganlah disebar-sebarkan aib kita kerana Allah dah menutup cantiklah aib kita. Janganlah kita masukkan dekat media sosial keburukan-keburukan kita. Ingat tu, cikgu kena tunjuk contoh yang baik. Menjawab ya Hayati? Masya Allah, menjawab banyak banyak yang saya dapat dah cikgu. Antaranya yang berkenaan ni lah, benda yang baik dicampak ke laut menjadi pulau. Dicampak ke langit menjadi bintang. Bintang. Insya Allah, terima kasih cikgu. Ya. Yeah. Mestilah kita nak jadi bintang. Orang tengok bintang cantik kan? Letaknya tinggi. Kalau di padang pasir dia menjadi apa? Bintang-bintang ni. Al-Buruj, dia menjadi tanda arah. Itu memberi manfaat lah. Kalau kita berada di tempat yang memang tak ada apa-apa panduan pun. Panduan kita itulah. Pergi tengok langit, tengok bintang. Dia ada tunjuk arah. Itulah dia punya analoginya. Harap-harap dapat membantu dan menjawab persoalan. Ya, terima kasih cikgu. Yeah. Okey, ada soalan seterusnya? Soalan seterusnya Rashidah, pelajar paling cemerlang. Ada bunyi telefon cikgu ke siapa ni? Rashidah, yeah, okay, Rashidah. Tafadhali. Cikgu dengarkan suara saya? Ya, yeah, dengar. InsyaAllah. Minta maaf cikgu, lain saya memang agak mengganggu eh. Soalan lain saya, InsyaAllah, apakah harapan cikgu tentang kepribadian guru akan datang. Kepribadian guru akan datang. Maksudnya macam mana tu Rashidah? Apakah harapan guru? Oh, harapan cikgu. Maksudnya kepribadian.
baik, baik, baik. Cikgu dapat. Guru ya akan datang. Okey. Terima kasih kepada soalannya Rashidah. Harapan cikgu lah untuk anak-anak yang bakal menjadi guru pada masa hadapan. Ingat, kita ni sebenarnya bila jadi guru, kita memegang amanah yang sangat besar. Amanah ni kalau kita sebut dia macam ringan. Tapi bila kita faham konsep amanah tu dia sangat berat. Ya? Dan menjadi guru ni umpama kita kata kerja menolak ombak. Siapa biasa pergi tepi pantai? Saiful, biasa tak pergi pantai? Boleh tak awak tolak ombak? Biasanya. Tak boleh. Boleh ditolak tak ombak? Kenapa cikgu kata kerja seorang guru ni umpama kerja menolak ombak? Sebab dalam dunia pendidikan ni, Rashidah, cabaran dia sangat sangat besar. Kita akan memang ada cabaran lah, tak pernah lah jadi cikgu tak ada cabaran. Pertama cabaran dalam kelas, cikgu tunjuk contoh. Gambar tu tadi tu, gambar ni merupakan asam garam. Cikgu sebagai guru. Ini gambar anak-anak murid tahun lepas SPM 2021. Ni latest gambar terbaru. Yang sengih dekat depan tu gambar tu ialah anak murid kesayangan. Kenapa kesayangan? Sebab dekat sekolah setiap kali postmortem memang nama murid inilah yang disebut oleh kebanyakan guru mata pelajaran. Nampak tak betapa sayangnya cikgu-cikgu kepada murid ini. Namanya disebut dalam semua mata pelajaran. Jadi sebagai asam garamnya tu, cikgu kata, kita tak akan dapat murid yang semua sama kebolehan. Ya, tak akan dapat semua sama murid yang rajin. Tak akan dapat semua sama murid yang kita kata cekap dalam mata pelajaran kita. Kita akan terima murid yang pelbagai kebolehan, pelbagai latar belakang. Itu cabaran asam garam guru. Dan untuk harapan cikgu lah. Untuk guru-guru akan datang ni, lengkapkan diri. Ya? Lengkapkan diri bukan dengan ilmu mata pelajaran yang kita ajar. Lengkapkan diri kalau nak jadi cikgu ni, umpama kerja menolak ombak tu kena ada jiwa perkasa. Jiwa perkasa. Kalau perempuan pun dia kena jiwa perkasa. Dia bukan badan perkasa. Kalau badan perkasa kan jadi jadi ni pula kan. Taklah macam gadis Melayu lah. Jadi perkasa pula. Jiwa perkasa maknanya tak mudah mengaku kalah. Umpama kerja menolak ombak tu tak, itu satu yang mustahil lah tu. Ombak tu akan tetap akan menghempas pantai. Tetap akan membasahi pasir di pantai. Itulah umpama kerja guru. Pasang surutnya sentiasa ada. Cabaran sentiasa datang. Selesai ni dia akan datang yang lain. Jadi jiwa perkasa kena ada. Maksudnya cikgu kena sabar. Cikgu kena tabah. Dan menerima semua cabaran itu sebagai peluang. Semua cabaran tu sebagai peluang. Kenapa? Kita ambil cabaran tu. Inilah peluang kita nak jadi lebih baik. Sebab Allah bagi ujian tu sebab nak bagi kita semakin baik sebenarnya. Kan? Kita terima cabaran tu sebagai peluang. Oh, cikgu dapat murid kesayangan ni, inilah peluang cikgu untuk mungkin Allah nak bagi cikgu lebih banyak peluang untuk buat jasa. Kita bagi dia semangat. Cikgu pertama, cikgu kena ada jiwa perkasa. Jangan cepat koyak. Cikgu sekarang jangan cepat koyak. Orang kata koyak. Itu bahasa budak-budak lah cikgu guna juga sebab anda akan faham maksud koyak tu. Jangan mudah kecewa. Kedua, kepribadian guru yang akan datang tu cikgu nak orangnya kena rajin. Rajin belajar. Rajin bertanya. Jangan pergi sekolah nanti kita jadi orang yang bodoh sombong. Tak tahu tapi tak tanya. Sombong dengan guru-guru yang ada di sekolah, guru-guru senior khususnya. Jangan ada rasa tu. Kena rajin bertanya. Contohnya kalau tak faham, kena bertanya. Tapi nak tanya kena ada skill. Maka yang ketiga, lengkapkan ilmu dengan psikologi sebagai guru. Nak bertanya ni kena tahu caranya. Kena berbudi bahasa. Orang kata berbahasa basi dengan orang lebih tua.
macam mana nak panggilnya tu? Macam mana nak minta tolongnya? Itu ialah soft skill, kemahiran insaniah. Cikgu percaya di peringkat universiti memang diberikan penekanan untuk soft skill kan? Rashidah, ada tak kemahiran insaniah? Kemahiran menyelesaikan masalah? Ada? Cikgu rasa ada dalam ilmu pendidikan, ya? Yeah? Soft skill tu nak kena ada. Kalau kita nak bertanya dengan seseorang, kita perhatikan dahulu kesesuaian kita bertanya. Dia tengah sibuk ke? Dia tengah marah ke? Kita nak bertanya dengan guru disiplin yang paling garang kat sekolah tu, janganlah tanya masa dia tengah mengamuk. Cari masa, cari tempat. Itu ialah kepribadian guru pada masa akan datang yang cikgu nak ada. Kemudian kepribadian lagi untuk yang akan datang, cikgu nak dia ni, guru yang akan datang tu, kita katakan tadi ada lengkapkan diri dengan soft skill, eh. Kemudian jiwa dia perkasa, dan kalau boleh dia boleh memanfaatkan semua peluang yang ada. Dia tahu mana nak guna channel. Tak boleh cara ni, dia ada cara lain. Kan kalau kita buat paperwork, kita ada plan contingency. Betul? Pernah dengar tak? Plan contingency. Tak boleh cara ni, contoh kita nak dipantau pada hari itu, kita nak guna LCD, kita nak guna plug lah dalam kelas. Tapi hari itu plug semua rosak. Apa plan contingency kita? Jadi cikgu nak kepribadian guru pada masa akan datang ni orang yang dia cekap menggunakan peluang. Dia cekap menyusun atur. Tak boleh ni, dia on the spot dia boleh tahu. Maknanya kalau dia buat RPH, dia ada RPH plan A, RPH plan B. Dia mesti orang yang boleh bekerja secara ad hoc. Cikgu ni banyak kerja kat sekolah ad hoc. Dia tiba-tiba je dapat kerja. Dia kena prepare mentally, physically. Okay, itu cikgu rasa tiga perkara. Kalau anda semua dalami, fahami, dia tahu. Itulah kepribadian seorang guru. Kalau kita ada semua tu, insyaAllah kita boleh kerja dengan tenang, dengan gembira. Tak menunggu-nunggu nak balik rumah. Dia seronok dengan murid dia. Murid jumpa, murid tanya, dia tak akan marah. Sebab jiwa dia perkasa. Ya, yeah? Dia tahu cara nak mengendalikan. Ya, cikgu harap dapat menjawab, ya, Rashidah. Itulah harapan cikgu untuk kepribadian guru pada masa akan datang. Boleh, Rashidah? Boleh, cikgu. Terima kasih, cikgu. Ya, alhamdulillah. Saya simpulkan guru masa akan datang perlu kesabaran yang tinggi. Menjadikan cabaran sebagai peluang untuk menceburi sesuatu bidang dan perlu ad hoc, cekap guna peluang. Ya, cekap. Betul. Soalan yang seterusnya, soalan yang seterusnya, apakah nasihat yang cikgu boleh berikan kepada kamu sebagai seluruh profesional? Okey, apa nasihat cikgu untuk bakal insan guru profesional? Yang cikgu paparkan ni, cikgu rasa jawapannya sangat sangat relevan. Setiap masa kita kena be positive. Yang macam cikgu sebutkan tadi, kalau kita dapat ujian, kita dapat cabaran, kita dapat kesusahan, kita terima secara positif. Sebab setiap perkara yang berlaku tu, kesusahan kita tu mesti, pasti dan pasti ada hikmah. Kalau hari ini kita gagal, kita usaha, tingkatkan usaha, insyaAllah akan ada pelangi indah yang menanti kita. Jadi kita kena sentiasa be positif. Kedua, sebagai bakal seorang insan guru profesional, kita perlu sentiasa berani. You have to be brave. Nak terjun ke dalam kolam, mesti cuba. Jangan kata takutlah cikgu, kolam ni saya dengar ada ikan, apa yang makan orang tu? Ikan piranha cikgu. Dalam tu ada ikan,
ikan toman tu cikgu besar. Tak ada. You have to be brave, cuba. Sebab dah nak jadi cikgu, kena berani terjunlah kolam itu, belajarlah berenang, hadaplah apa juga cabaran dengan jiwa perkasa. Seterusnya, you have to be brilliant. Macam tadi cikgu sebut, kena prepare. Kerja-kerja ad hoc ni, kerja-kerja ad hoc di luar kelas, di dalam kelas, kita kena brilliant. Dia bukan genius lagi, bukan pandai lagi, bukan cemerlang. You have to be brilliant. Mesti ada sentiasa plan-plan contingency. Tak boleh macam ni, dia macam ni. Tak boleh macam ni, macam ni. Okay. Tak boleh guna StreamYard. Apa yang boleh? Okay, kita guna Google Meet, kita rakam. Nanti kita upload. Okay, tak boleh juga. Macam mana? Kita rakam. Itu contoh. Tak boleh guna Google Meet. Kita ada Telegram Live. Macam tu. Kita ada plan A, plan B, plan C. You have to be brilliant. Dan keempat, kita kena sentiasa proaktif. Ya, proaktif tu maksudnya belum disuruh, dia dah jumpa dah. Dah jumpa pensyarah. Pensyarah baru cakap minggu, pensyarah belum cakap lagi, tapi kita dah tahu dalam time frame kita, minggu depan kita kena jumpa pensyarah bawa kita punya proposal, contohlah. Tapi minggu ni kita dah tahu dah. Ini jadual-jadualnya sebelum pensyarah cakap, kita dah jumpa. Doktor, saya dah ada proposal. Ini maksudnya proaktif. Dalam istilah bahasa Melayunya dikata si kembang Cina. Belum disuruh, dah buat. Tu proaktif. Lawan proaktif ialah orang yang pesimis. Aduh je dia kata. Aduh lagi kerja. Aku lagi. Tu tak proaktif. Itu orang yang sangat negatif. Proaktif ialah belum disuruh, dah buat. Ataupun dalam kelas, cikgu tak sebut nama dia. Okey, kita nak mula tajuk ni. Ada sesiapa yang nak tolong cikgu baca? Saya cikgu. Dia terus angkat tangan. Tak payah cikgu kata, okey cikgu nak, tak ada siapa ke yang nak angkat tangan? Okeylah cikgu minta Saiful Amin baca. Itu dah hilanglah proaktif dia. Proaktif ni sentiasa tolong. Sentiasa mencuba. Dia akan jadi orang yang first. Kemudian, akhirnya, untuk menjadi seorang insan guru yang profesional, kita kena optimis. Maksudnya, dia lebih kurang macam be positive tu, be optimis. Kita memang sentiasa berfikiran, sentiasa ada peluang. Sentiasa ada jalan. Kalau ada ujian, sebenarnya itu ialah jalan kita. Ada kesusahan, itu ialah peluang kita. Kita kata, kita dah cubalah, plan A tak boleh, plan B tak boleh, plan C tak boleh. Mesti boleh kalau kita guna plan D. Itu optimis. Tidak mudah menyerah kalah. Maknanya, dia jiwa perkasa lah. Dia tak mudah menyerah kalah. Susah sangatlah ni, tak jadilah. Hari tu ingat nak buat tesis tajuk ni. Tengok susah nak cari dia punya prospek lah. Tak ada lah ni. Saya dah telefon ni semua tak jadi. Tu tak ada sikap optimis. Dia sentiasa fikir mungkin ada jalan. Yang tak boleh ni, kita cuba yang ni. Ya? Jadi ada lima tu tadi. Be positive, be brave, be brilliant, be proactive dan be optimis. Kalau ada semua ni, insyaAllah cikgu doakan Rashida, Daniel, Saiful Amin, Muhammad Syahir dan Nurul Hayati insya-Allah akan menjadi seorang insan guru profesional yang dapat memberi manfaat untuk sekalian ummah. Insya-Allah. Amin. Insya-Allah. Yeah. Amin. Amin. Terima kasih cikgu doakan. Ya. Amin. Nasihat yang sangat bernas dari cikgu Latifah. Sebenarnya kita kena minta maaf ya. Okey Syida, boleh teruskan. Okey Syida. Kita apa seterusnya? Sebenarnya kita kena bersikap positif, berani, brilliant,
bertindak dengan pantas dan sukakan cabaran. Saya suka yang paling terakhir ni, optimis ni. Saya cuba untuk terapkan dalam diri saya sikap optimis, yeah. Tapi sebenarnya ada juga, ada juga kelemahan yang saya masih lagi untuk cuba perbaharui. Betul. Kita kan menjadi MC, kita kan sentiasa belajar. Ya, insyaAllah kita teruskan belajar dan belajar. InsyaAllah dia akan dapat, nanti dia akan dapat dia punya nilai tu. Satu yang paling menarik, ada, saya ada soalan lagi. Ada cikgu. Ya. Yeah. Seterusnya daripada rakan saya, seterusnya. Tadi okey, minta maaf. Tadi ada yang angkat tangan, ada yang tanya ke? Ya, silakan. Saya nak tanya cikgu. Silakan. Nipulah kalau kata jadi cikgu ni, cikgu tak pernah stres kan. Oh, jadi tak pernah stres. Bagaimana cikgu, bagaimana cikgu berhibur? Adakah dengan terbang ke Sarawak? Cikgu berhibur. Bagus soalan tu. Soalan tu sangat mencabarlah kepada cikgu. Soalan tu sangat mencabar. Okey. Cikgu ceritalah dulu masa cikgu belajar. Cikgu dulu di UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Sebagai pelajar, kita ada perkara-perkara lah yang menyebabkan kita stres. Yalah, kita belajar kan penat, buat assignment, kena reject pula tu. Macam mana cikgu melayan stres tu? Melayan stres tu. Cikgu pegang satu kata-kata ni, cikgu dapat masa cikgu mula jadi cikgu lah. Cikgu peganglah sampai sekarang, cikgu rasa sebab tu cikgu dah rasa boleh hadam. Cikgu pegang masalah tu perlu ditelan. Masalah tu bukan untuk difikir-fikir sampai stres. Masalah tu telan aja. Telan saja. Maknanya kita terima. Mungkin betul lah pertanyaan Syahir tu tak logik lah, cikgu tak stres kan. Biasa kalau orang perempuan dia stres, lebih kurang sama je, dia pergi shopping je. Dia shopping, dia hilang stres. Kalau tak dapat shopping physical, dia shopping tengok gambar. Macam sekarang tengok Shopee, tengok Facebook, ada orang jual tudung, cikgu tengok. Dia akan hilang. Itu normal bagi orang perempuan. Dia tak beli pun tak apa. Itu dipanggil window shopping ataupun istilah penyelamatnya kita kata terapi minda je, Syahir. Kita kena terapi minda. Jadi cara cikgu menangani stres, pertama cikgu suka shopping, sama ada shopping minda ataupun shopping fizikal. Dan kedua, cikgu suka berjalan. Cikgu suka bawa keluarga pergi melancong. Tak kisahlah melancong di mana-mana yang boleh kita rest. Sebenarnya bila kita stres, kita penat. Itu merupakan signal yang dihantar oleh otak kita kepada badan kita untuk berehat. Kita tinggalkan sekejap. Pergilah. Nak bercuti ke, nak pergi bersantai ke, itu perlu. Jangan kata kerja, memanglah stres. Dan satu lagi, kita kata enjoy your work. Enjoy je. Dapat anak murid suka menyanyi, kita nyanyilah dengan dia. Anak murid yang malas, baik kita bermalas-malaslah dengan dia. Macam mana bermalas-malasnya, kita bagilah aktiviti. Hari itu kita tak payahlah ngajar stres-stres, kita buatlah aktiviti. Sebenarnya itu antara cara cikgu menangani stres. Dan sampai satu takat, sebab mungkin cikgu dulu kelebihan cikgu lah, cikgu belajar dalam bidang psikologi. Cikgu belajar dalam bidang psikologi 4 tahun di Universiti Kebangsaan Malaysia. Cikgu ada sedikit sebanyak ilmu lah macam mana untuk kalau kita rasa nak marah ni, kita boleh freezekan dia. Kita boleh freezekan. Kita yang tu kena belajar. Supaya kalau stres ni, Syahir, awak layan stres dapat apa?
Kalau layan stres dapat apa Syahir? Saya lagi stres. Maksud jangan layan stres. Awak kena telan je stres tu. Kena makan. Yang ketiga cikgu suka makan. Yang ketiga cikgu suka makan. Makanlah apa cikgu suka. Gitu. Barulah hidup kita ni rasa tenang, rasa kita menghargai diri kita. Jangan dilayankan stres. Layan, dia akan jadi stres. Jadi tiga itulah cara. Cikgu rasa itulah kot yang cikgu buat. Endingnya tu yang tak best tu, makan. Tapi cikgu saya sangat rasa, menikmati makan. Saya rasa saya macam cikgu lah. Saya bila saya ikut juga, saya bila masalah saya telan, jadi saya makan lah. Tapi kena berjaga-jaga jugalah, kena berjaga-jaga. Jangan makan semua, kena lah pilih-pilih. Macam cikgu memang suka makan. Kalau cikgu pergi mana-mana, cikgu mesti nak cari apa yang special makan di situ. Jadi cikgu antara orang yang tak cerewet pasal makan. Macam itulah. Jangan risau pasal makan pun ada orang stres kan? Makan pun stres rugilah kan? Jadi itulah antara tip yang menyebabkan cikgu boleh sentiasa tenang, happy. Ingat, ada masalah, telan. Lepas tu tak boleh telan, makan. Tak boleh pergi jalan. Tak boleh lagi shopping. Shopping tak ada duit. Tengok gambar, hilang stres. Menjawab Syahir? Jawab cikgu. Itu tip penting tau. Penting tu. Nanti kalau dah jadi cikgu, ingat ni pesanan cikgu. Anda akan happy nanti. Murid-murid akan suka dengan anda. Cikgu tak stres. Ya. Ada lagi nak tanya apa-apa? Daniel nak tanya Daniel? Cikgu, macam mana cikgu nak build self confidence masa bagi pelajaran? Okey, kita nak confident. Bagus. Ya, bagus soalan tu. Ada, insyaAllah. Sebab bulan 8 nanti semua nak turun ke gelanggang kan? Nak bersilat. Tak tahu cara pun kena confident juga. Bila kita berada di depan, contoh kan? Nanti kalau jadi cikgu praktikal ni, dia memang bagi kerja punya. Bagi projek. Projek tu macam-macam lah. Ikutlah pada sekolah tu. Kadang dia bagi projek besar. Kena handle perhimpunan lah, kenapa. Kita ketar-ketar, gigil. Ada tips dia. Contoh kalau kita nak bercakap di depan. Kalau ada rostrum, peganglah rostrum tu. Lagi kita gigil kuat, lagi kuat kita pegang rostrum. Maknanya, kita sedang menyerap tenaga daripada bumi. Barulah kita menjadi Ultraman. Kemudian, bila berada di depan, tengok pandangan zigzag. Rostrum. Tanya pula rostrum. Tempat pegang pula. Ada pula anak murid kat sebelah cikgu ni tanya. Rostrum dia tak tahu. Okey, bila kita berada di depan, dekat perhimpunan, kita kena bagi ucapan guru praktikal. Awak tengok zigzag. Tengok murid kanan, kiri, zigzag. Zigzag. Mesti awak nampak satu muka yang dia tengah senyum tengok awak. Awak pun senyum kat orang tu. Senyum kat murid tu, awak teruslah bercakap. Itu tip sebagai guru praktikal. Nak masuk kelas, awak jangan terus cakap, lepas tu gigil-gigil pula dalam kelas. Tak nak macam tu. Masuk kelas, first, berdiri, senyum dahulu, tengok murid zigzag, berhenti pada satu muka budak yang memang tengah senyum dengan kita. Awak pun boleh, assalamualaikum, saya Ustaz Daniel. Saya akan mengajar kelas ini, mata pelajaran ni. Macam tu. Senyum. Senyum. Jangan layan gigil tu. Pergi sekolah, jangan pakai baju lengan pendek. Kalau lengan pendek, awak gigil dia nampak ujung baju tu memang ketat. Pakailah lengan panjang. Butangkan dia. Dia takkan nampaklah baju kita tu bergetar-getar.
Kemudian nak hilangkan awak punya gugup, banyakkanlah berselawat, insyaAllah. Selawat. Nak masuk kelas, contoh kita punya penyelia nak masuk kelas, nak duduk belakang kelas, awak selawat, hadiahkan dia Al-Fatihah. Hadiahkan Al-Fatihah untuk pensyarah kita, untuk murid-murid kita. InsyaAllah, all is well. Kata orang, all is well. Semua akan berjalan lancar. Pegang kata-kata cikgu tu. Ya? Kemudian, murid-murid kita ni sebenarnya dia, kalau pergi praktikal, budak-budak tak pernah tak suka cikgu praktikal lah. Anak-anak yang handsome-handsome, yang lawan-lawan, murid-murid mesti support je. Awak buatlah yang terbaik. Ya? Jangan takut cikgu-cikgu senior tu baik. Awak ambil peluang untuk belajar. Ambil ilmunya. Menjawab tak Daniel? Jawab ego. Kena senyum. Dalam kelas senyum. Tapi jangan senyum sepanjang masa. Nanti ada pula yang perasan. Bagi surat pula kat Ustaz Daniel. Bagi surat kecil. Oh, problem. Masalah kita nanti. Senyum tapi ikut keperluan. Ya. Yeah. Okay. Ya, yeah, satu lagi soalan terakhir. Ada yang nak bertanya? Last question. Saiful mungkin nak tanya. Saiful ada nak tanya? Cikgu, saya nak tanya cikgu. Boleh, silakan. Rashida. Tadi pada permulaan cikgu ada beritahu nak naik pangkat tu ada penilaian oleh penaziran. Macam mana penilaian dari nazir tu? Sebab guru. Itu bagus. Bagus soalan tu. Itu termasuk dalam 5 tip yang terakhir tu. Be brief. Cikgu ambil be brief tu. Berani. Sebenarnya kalau ikut laluan guru biasa, Rashidah dan semua, laluan guru biasa, dia ikut je step tangga tu. Sampai umur dia naik grade 44, sampai umur dia naik grade 48, 52. Ada orang dia pencen sampai grade 52 saja. Ada orang dia sempat jadi pengetua grade 54. Tetapi dia kena pegang jawatan. Dia kena jadi guru kanan. Dia kena jadi penolong kanan. Dia kena takbir manusia yang bernama guru-guru tu. Banyak-banyak benda yang paling kompleks di dunia ni ialah guru. Dengar cakap cikgu ni. Paling kompleks ialah guru. Kita nak mendidik murid. Lepas tu nak mendidik guru-guru kita yang di bawah silian kita adalah satu benda yang cikgu rasa cikgu tak mampu. Cikgu tak mampu menjadi pentadbir sebab cikgu kena uruskan guru dan murid. Sebab cikgu tadi nak jadi cikgu sebab cikgu nak jadi cikgu. Cikgu nak dengan murid cikgu. Maka pada tahun ke 6 tahun 2010. Cikgu mohon 2009. Tahun ke 10 lah. Lebih kurang tahun ke 9, tahun ke 10. Cikgu dapat tahu ada laluan alternatif bagi guru-guru yang dia nak naik grade tadi, tapi dia tak payah pegang-pegang jawatan penolong kanan, guru kanan, jadi pengetua, tak payah. Dia jadi cikgu je tapi grade dia naik. Iaitu dengan memohon guru cemerlang. Tetapi nak mohon guru cemerlang dia kena ada 5 tadi tu. You have to be brave, cikgu sebut balik, you have to be positive, brilliant, proactive and optimist. Sebab nak jadi guru cemerlang ni dia kena memohon. Dia kena memohon tapi bukan pengetua kita yang nilai. Yang nilai ialah nazir. Dari bahagian jemaah nazir, jaminan kualiti. Dia akan datang tengok kita mengajar. Dia akan tengok murid-murid kita. Dia akan tengok rakan sejawat kita. Dia akan tengok dokumentasi. Kat situ yang tadi cikgu cakap naik kepada grade-grade dengan pemantauan nazir. Jadi cikgu memilih untuk menjadi guru cemerlang. Cikgu telah 4 kali dipantau oleh nazir. Ya? Maknanya cikgu naik kepada grade-grade itu cepat sedikit aja daripada laluan sebagai guru biasa. Selalu orang nak dapat grade 54 ni dia dah jadi pengetua, kemudian servis dia dalam
4-5 tahun sebelum pencen, baru dia 4, ada orang lagi 2 tahun nak pencen, ataupun tahun terakhir dia nak pencen umur 56, baru dia dapat grade DG54. Tetapi cikgu cepat sedikit sebab cikgu berada di laluan guru cemerlang. Dengan istilah lain dipanggil fast track. Cikgu berada di fast track kenaikan grade sebagai guru cemerlang. Itu cikgu kata tadi, kita kena ada papan visi. Umur berapa? Umur berapa saya? Cikgu memang buat masa cikgu belajar, cikgu buat dulu. Cikgu umur 40 tahun, cikgu nak pergi Mekah. Tak kisahlah haji ke umrah, cikgu tulis macam tu dekat diary. Pada umur 45 tahun, cikgu nak pergi haji. Masa tu cikgu di universiti, tapi cikgu ada pendapat tentang papan visi. Dan itulah cikgu kata tadi, Allah memberi mengikut apa yang kita fikir. Dan cikgu dengan izin Allah, cikgu dapat pergi umrah kali pertama, umur cikgu 40 tahun. Dia macam magic tau. Dia macam magic. Dan Alhamdulillah dengan izin Allah, cikgu dapat pergi haji pada umur cikgu 45 tahun. Dan cikgu teruskan membuat perancangan-perancangan itu. Cikgu kata cikgu nak jadi guru cemerlang pada sekian-sekian umur. Cikgu nak berada pada grade tertentu. Alhamdulillah Allah beri mengikut apa yang kita fikir dan kita kena berbaik sangka. Tu yang menjawab soalan Rashidah tadi. Tetapi nak duduk lain guru cemerlang ni, dia kena tadi beranilah. Hadap je lah. Sebenarnya Nazir tu baik. Ada orang kata Nazir ni dia cari salah cikgu. Tapi sepanjang pengalaman cikgu 4 kali berjumpa Nazir, Nazir sangat baik. Dia memberikan kepada kita ilmu tentang pedagogi bidang tugas kita yang tak ada siapa-siapa pun di sekolah, di PPD, di JPN yang beritahu cikgu. Maknanya cikgu dapat ilmu daripada Nazir secara first hand. Contoh, cara kita menyoal murid, cara kita mengawal kelas sebagai moderator. Tak ada siapa yang ajar cikgu di sekolah. Walaupun pengetua, guru kanan, penolong kanan tak pernah ajar cikgu tentang ilmu-ilmu perguruan terkini. Tapi cikgu dapat daripada Nazir. Tapi kita kena beranilah. Berani. Hadap je Nazir tu. Nazir pun macam kita juga. Dia manusia. Berani. Okey. Menjawab ya Rashidah ya. Nanti kalau dah jadi cikgu, buatlah papan visi tu. Umur berapa nak mohon. Sekarang kalau cikgu 3 tahun dah boleh mohon guru cemerlang. Dah boleh mohon guru cemerlang. Pada tahun ketiga dia menjadi guru. Lagi cepat. Umur 35 dah grade 54. Boleh nampak eh. Dan boleh sampai ke peringkat JUSA. Grade Hasi. Umur muda. Ya. Okey. Menjawab Rashidah, insyaAllah. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Okey. Jadi kita rasa sudah sampai di penghujung. Kita dapat nampak lah Rashidah memang nak jadi guru cemerlang lah kita kata. Kena optimis sikit Rashidah. InsyaAllah. Nak marah tapi kena sabar. Marah. Ya betul. Semua cemerlang. Okey. Okay. Jadi kita rasa kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Latifah sebab sudi meluangkan masa dan ilmu. Kita nak dapat yang terbaik. Jadi laluan kita tak boleh bersenang-lenang lah. Kita kena take the risk. Kita kena telan apa yang ada. Kita langgar apa yang menghalang. InsyaAllah kita boleh jadi cikgu cemerlang lah. Okay. Jadi saya rasa sampai di situ sahaja. Cikgu rasa cikgu tertinggal satu istilah popular cikgu lah. Boleh cikgu. Sebelum, jadi katak pekak saya. Sebelum TV 9 tutup. Jadi katak pekak. Pernah dengar tak katak pekak? No, tak pernah cikgu. Tak pernah cikgu. Itulah. Cikgu umpama katak pekak lah. Orang cakap apa cakap lah. Cikgu jalan terus. Katak tu melompat, lompat, lompat terus. Pedulilah orang nak cakap apa. Kau memang tak boleh. Tak ada. You have to be brave. Cuba. Selagi tak cuba, kita tak tahu langit tu tinggi ke. Ya. Katak pekak. Jalan terus. Lompatlah terus. Ingat tu.
Awak nanti ingat tu awak senyum je lah. Okey, okey. Terima kasih cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Allah, cikgu. Jadi, kita doakan semoga segala urusan cikgu dipermudahkan. Dipermudahkan untuk mencapai apa jua hasrat yang diinginkan. Sentiasa sihat selalu dan bahagia bersama keluarga dan pelajar yang tersayang lah. Jadi kita kita tutup majlis kita dengan Syahid, Syahid. Ada yang belum tanya lagi? Ada lagi nak tanya? Ha, tanya lagi. Siapa nak tanya? Ah, last. Siapa nak tanya tadi? Rasa dah kot. Tak ada. Oh, dah. Okey. Malu pula dah. Okey, tak apa. Kalau nak tanya nanti kita boleh berhubung dengan Cikgu Latifah. Tanya hati terus. Siaran Didik TV. Boleh tengok. Promo. Okey, jadi kita insya-Allah kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Subhanallah. Terima kasih cikgu. Terima kasih semua. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam.